catapulted into the world class football team that made its way to their mid-mix twice. This historic venue has been deserted as a heritage building after 6 years of restoration work by the Mogalan National Berhad to give an immersive experience and the atmosphere of the night. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke The Sultan of Selangor Cup 2024. Jersey nombor 2, Tay Peng Ki. Jersey nombor 6, E. Mani Mohan. Maka jersey. Sekarang kita ucapkan selamat datang kepada legenda-legenda pasukan hujan. Hujan. Pasukan Singapura. Oh, ramai. Yang hadir dari seberang tambak seawal jam 3 petang lagi pada hari ini. Dan kita dengarkan. Stadium Merdeka, kita berikan tepukan kepada pemain-pemain veteran Selangor dan veteran Singapura. Dan untuk edisi pada kali ini. Dan berasal dari alam tak kenal. Yeah!
Baik daripada luar stadium lah. Baik, pada posisi nombor 99, Rezis Bani Hani. Pada posisi nombor 43, Syahir Basha. Jaga kuih tu. Got it.